Inisiatif pengenalan akaun fleksibel oleh Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP perlu bersifat jangka masa panjang untuk memastikan kesejahteraan rakyat terjamin. Menurut penganalisis ekonomi Putra Business School PBS, Profesor Madan Dr. Ahmad Razman Abdul Latif, jika ianya hanya bersifat sementara, ia bakal mengaburi tujuan asal perubahan akaun tersebut untuk mempersiapkan individu menghadapi situasi mendesak. Bagaimanapun, tambahnya, kewujudan akaun tersebut perlu dilihat sebagai jalan alternatif terakhir oleh pencarum sebelum menggunakannya. Jadi kalau boleh, akaun fleksibel ni kalau diperkenalkan, ianya bukan bersifat sementara macam setahun je, tetapi ianya menjadi satu orang kata kemudahan yang kekal dalam KSP. Cuma dari segi membolehkan siapa saja mengeluarkannya tanpa orang kata tapisan, tetapi ianya kekal sebagai salah satu alternatif terakhir untuk pencarum mendapatkan tunai setelah orang kata pelbagai orang kata ikhtiar atau bantuan diterima daripada pihak-pihak lain termasuklah kerajaanlah. Di situ saya melihat ianya boleh kita kata sebagai plan B, plan A, dapatkan bantuan daripada mana-mana yang pihak yang boleh mampu memberikan, tapi kalau tak cukup juga ini adalah plan B. Dan kalau boleh dikekalkan supaya orang kata ramai yang tahu ini adalah kemudahan yang ada, tetapi ini tidak boleh disalahguna. Ini sebagai orang kata satu inisiatif lah daripada KSP memastikan bahawa kelangsungan hidup itu masih dapat orang kata terjamin untuk ahli-ahlinya. Beliau berkata demikian ketika ditemubual dalam program Awani Pagi pada Rabu membincangkan penubuhan akaun fleksibel KWSP. Ketua Pegawai Eksekutif KWSP Datuk Seri Amir Hamzah Azizan sebelum ini mengesahkan KWSP akan memperkenal akaun fleksibel sebagai akaun baharu yang boleh diakses oleh ahli pada bila-bila masa, khususnya ketika kecemasan. Katanya perkara itu antara empat perkara utama yang diumumkan dalam Belanjawan 2024 oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim Jumaat lalu.